hari anda sentiasa ceria. Rakam dia dah. Rakam dia. Aku nak thumbnail muka dia lah. No. Good morning. Bagi mana-mana angkat update tengok muka. Dari intim ke belum? Belum. Kau tahu tau. Kau tahu tau eh. Morning. Tandakan. Kau cari siapa dong? Morning. Good morning. Hi, good morning. Homeless. Dia homeless punya tak ada air. Minum. Dah lama tak minum kan. Guys, nampak cerita dengan awak Zul. Tengok ya. Sama comel lah anak ayam. Ya, dekat video. Main benda tu keluar. Ada. Famous ke? Famous ke? Okey tak bos? Mantas kan? Okey lah. Macam ni lah okey. Mantap tu. Aduh. Jangan kasi orang bagi tu. Okey bos, kita orang gerak dulu lah. Papa Roger. Selalu bunyi kat aku. Malah aku. Welcome back to my channel. Don't forget to subscribe, like, comment down below. Okay, kita dah sampai ke kedai tu. Dan kami tu dah shooting. Dan hari ni kita akan shooting di sini. Assalamualaikum. Vanakam. Cukup diri dulu Vanakam. Sekarang kami berada dekat kedai ku. So sekarang kami tengah tunggu owner. Owner cakap pukul 9 tapi sekarang dah 9.45. So kita tunggulah. Nampak. Pasang kan? Babe, my love to me. Ni my love tak? Gatuknya. Gatuknya dah ambil rakam. Ini. Ini. Semoga saya lebih lah. Sama dessert.
Nama dia tu. Dahlah, dia tak tahu. Okey. Okey, okey, okey. Apa ni? C. Tolonglah A B C D E F G H I J K L M N O P. Fine. PPAP. I have a pen, I have a apple. Apple pen. Tak peduli siapa, macam dalam mimpi realitinya. Kalau dulu duduk dekat sekarang dah sapu rata. Kalau dulu beli a jockey to a horse move. Hours later. You so fucking precious when you smile. Oh Adika, okay sorry. Saya buat vlog. Tak ada tidur, first time vlogging. Tak macam ni eh, macam ni ke? Oh tak fokus, sorry lah. Bukan. Bukan apa lah. Aku main dia ke? Ni tengah saya bunyi double chin, oh my god. Screenshot ni okey, jangan lupa jadi utama wallpaper anda. Okey. Sekarang kita buat apa ya? Siap.
siap. Ta-da. Dah siap superstar. Dah siap. Dah siap. Dah siap. Ta-da. Patient nature. Patient nature. Patient nature. Patient nature. Patient nature. Israel.